Okay. Aduh. Oh, eh, masuk berkuah. Tadi tak mau masuk. Ni okay. Pakai kayu apa ni? Ha? Ni pakai kayu apa? Aduh, kayu empini. Empini? Kokoh ni. Ingat apa? Nampak je macam ni. Kayu hutan je. Dia boleh jadi. Kambing boleh jadi. Kalau yang kreatif akan jadilah macam ni. Ni kayu halban. Ni kayu halban. Tapi kena buang kulit tu. Kayu hutan. Ni buat apa ni? Dah. Bodoh. Ni buat apa? Cara-caranya buat macam ni? Buat pengok je malu. Ya. Okey, balik.